Assalamualaikum. Selamat malam semua. Amri Hassan Channel sini. Alright, so hari ini bermulalah episod Kereta Kancil. Okay, Kereta Kancil standard 850. Baru beli dengan member. Member jual murah je ni. Kereta dah lama tersadai. Dah setahun lebih dah tak bergerak. Jadi di mula-mula cadangnya nak repair, buat balik. Tapi sebab bajet tak ada, lazas, dia cakap dia nak dia jual lah. Harga saya beli pun tak sampai RM1,000. Tak sampai RM1,000 eh. Condition memang terbaik. Boleh lihat. So kereta ni saya dah towing lah daripada Kepong. Dah towing pergi ke Puchong. Anda boleh tengok. Standard lah. Okay, ni lori dia Taka Free Malaysia. Kalau nak dapatkan nombor kontak towing murah-murah, boleh roger saya. InsyaAllah memang harga berbaloi, tak mahal. Okay, alright. Kita boleh dia tengok. So cadangnya adalah nak buat upgrade sikit-sikit kereta ni. So nanti ikutilah video saya yang akan datang. So terusnya boleh tengok apa nak, saya nak buat kat kereta ni. Nak cerita sekarang nanti tak surprise lah. Okay, alright. So letakkan sini dululah. Kita park dulu kereta kat sini. Boleh, boleh. Alright, parking dulu kat tepi jalan ni. Okay, kalau nanti bisa move.